Saksikan telefilm Gadis Kol, lakonan Fikri Ibrahim dan Shalma Ainah, akan ditayangkan pada 28 Januari ini, Sabtu, jam 10 malam di Astro Citra HD saluran 108. Telefilm arahan Dharma Nasution diterbitkan oleh Celebrate TV. Menampilkan lakonan Fikri Ibrahim, Shalma Ainah, Didi alias Lukman Hafiz, Raja Azura, dan ramai lagi. Piah mula dikenali apabila video memasak bersama neneknya menjadi viral di media sosial. Piah kemudian ditawarkan menjadi KOL di sebuah syarikat di Kuala Lumpur. Dan kehidupannya mula berubah.